Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabi rasula. Khalallahu ta'ala alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shadaqallahul azim. Yang bahagia timbalan pengurusi masjid, seluruh jawatankuasa, kaki tangan, para pegawai masjid, seluruh pimpinan masyarakat, para tetamu Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Pertama-tama marilah kita sama-sama melapaskan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita kembali berada dalam suasana PKP Alhamdulillah, malam ini kita dapat bertemu dan dapat meneruskan pengajian kita ini, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, sebagaimana saya berjanji kepada saudara-saudara kalian pada bulan yang lepas, bulan ini Rabu minggu yang kedua, kita berjanji untuk menggunakan kitab. Sesudah saya melihat jadual jadual kuliah-kuliah yang ada di Masjid Tunku Abdul Rahman Sungai Limau ni, saudara-saudara sekalian, dan sebahagian besar itu adalah kawan-kawan, tok-tok guru, kawan-kawan saya belakang. Di sana ada kitab hadis, kitab tafsir, kitab-kitab dalam bentuk haraki, kitab dalam bentuk akidah. Jadi saya mencadangkan, dan insya-Allah satu-satu di antara kitab-kitab yang terkenal, kalau kita yang orang-orang yang kaki mengaji ni, kita kenal dengan tafsir Al-Qurtubi. Tafsir Al-Qurtubi di antara tafsir terkenal, Al-Jalalain, tafsir Imam Ibn Katsir, tafsir Qurtubi, saudara sekalian. Itu yang pertama. Kalau orang mengaji pondok, mengaji di universiti, kalau dia tak mengaji tafsir ini, tak sempurna lah. Yang keduanya di antara kitab dia yang terkenal ialah Tazkirah Al-Qurtubi. Tazkirah Al-Qurtubi. Naskah hasilnya dalam bahasa Arab, tetapi sudah diterjemah berbagai-bagai bahasa. Seluruh dunia Islam, hatta seluruh dunia menerima pakai kitab ini. Bukan saja di universiti, tetapi di masjid-masjid saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ianya tafsir ataupun kita akan baca ni Tazkirah Al-Qurtubi, yang ditulis oleh Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Faqih Al-Mufassirin Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Qurtubi. Qurtubi ini Qurtuba, Andalus, sedang sekalian. Zaman para tabi'in, Tariq bin Ziyad, Qutbah bin Nafi' mengharungi lautan Atlantik Mediterranean. Akhirnya mereka menguasai sebahagian daripada Eropah, dan wilayah ini, kerajaan Empire Andalusia ini, dia memerintah tak kurang daripada 800 tahun. Maka ramai dah dia melahirkan ulama-ulama, saudara-saudara kalian. Imam Qurtubi salah seorang di antara ulama-ulama yang terkenal, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah, saya akan baca kitab ni dalam bentuk
bedah kitab. Hari ini orang panggil istilah bedah kitab. Dia berbeza dengan daurah, berbeza dengan talaki. Di Masjid Kelang Lama saya baca Aqidatun Najin secara talaki. Apa beza talaki dengan bedah, saudara sekalian? Talaki ni dia baca daripada satu huruf ke satu huruf. Alif lam ni apa dia? Domir ke mana? Nya ni apa dia? Satu huruf dia tidak akan tinggal, saudara-saudara sekalian. Begitu juga kalau kita daurah kitab-kitab. Tetapi bedah ini, saudara-saudara, dan juga ini kaedah-kaedah yang diterima pakai sekarang ni lah. Kalau orang buat bedah kitab, saudara-saudara sekalian. Sebab kitab ini diterjemah jadi 2 jilid. Jilid yang pertama, tajuk utama dia kematian. Kematian ini pula dia ada 35 tajuk di bawah tu. 35 tajuk. Kalau main sebulan sekali, 3 tahun tak habis bang. Faham? Tajuk yang kedua roh, iaitu proses kematian, keluarnya roh. Dia ada 67 tajuk, dengan dalil-dalil, dengan nas, dengan apa semua. Masya Allah. Lepas tu dia ada lagi tajuk besar, alam kubur. Bawah tu berpuluh-puluh tajuk. Dia ada tiupan sangkakala, syafaat, buku cacitan amal, pertanyaan, hisab di mahsyar, telaga Haud, iaitu telaga Kausar, mizan, sehinggalah kepada titik sirat, sehinggalah kepada syurga dan neraka. Ini jilid yang pertama, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Sama ada saya sempat ataupun saudara-saudara sempat. Ada masjid yang saya baca 10 tahun tak habis lagi jilid yang pertama. Ada masjid yang saya baca 3 tahun dah sama masjid, tak habis lagi bab kematian. Bab kematian, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Dia mula pada hakikat kematian, penjelasan tentang istibar, orang yang ingin mati. Macam-macam tajuk dia, saudara sekalian. Kenapa ingin mati? Kesimpulan boleh ataupun tak boleh ingin mati. Ingat kepada mati dan juga persiapan dia. Hikmat kematian. Jadi banyak tajuk-tajuk dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Jadi kita akan bedah kitab ini. Bukan koyak kitab lah, akan bedah kitab. Ini mukadimah malam ni tentang kitab ni. Kalau nak mula secara talaki, kalau talaki kita mula daripada kata mukadimah, kemudian pentahkid kepada kitab ini, saudara-saudara sekalian. Contoh dia Siratul Salikin yang ditulis oleh Imam Ghazali, diterjemah oleh Syekh Abdul Samad Palembang, kemudian ditahkid oleh Syekh Fahmi Zamzam. Jadi dia mula daripada perkataan tahkid, kemudian biodata, biografi Imam Qurtubi ini, saudara-saudara sekalian, nasab dia, pendidikan dia, guru dia, guru dia di Andalusia, guru dia di Mesir, dan karya-karya Imam Qurtubi sehinggalah dia wafat, sehinggalah dia menulis kitab ni, saudara-saudara sekalian. Kalau nak baca mula situ, setahun habis situ tahun habis situ Jadi bila saya sebut bedah kitabnya, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, malam ni saudara-saudara sekalian, saya nak mula dengan bab mengingat mati dan persiapan untuknya, untuk mati. Ini bab kita yang pertama pada malam ini, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Iaitu ingat kepada mati dan buat persiapan untuknya, untuk mati. Ini tajuk pembincangan kita, perbahasan kita pada malam ini, saudara sekalian.
Apa maksud ayat yang saya baca dalam mukadimah tadi? Ayat yang kedua dalam surah Al-Mulk. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah iaitu Allah Subhanahu wa taala alladzi khalaqal maut. Dialah yang menghidupkan kita. Kemudian dia akan mematikan kita. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Sesudah dia matikan kita, dia hidupkan kita. Apalagi alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kemudian dia akan uji kita. Kata para ulama, kita akan diuji hampir dengan kematian. Ni esok dia ada bab sakaratul maut, bab mati. Dia ada proses mati. Ayam kita nak makan tu dia ada proses dia bang. Nak mati ni dia ada proses. Bagaimana berada keadaan sakaratul maut? Bagaimana iblis syaitan yang datang? Ada tajuk-tajuk dia ni. Yang menyerupai mak kita, ayah kita. Allah. Saudara-saudara kalian. Bagaimana mati dalam keadaan husnul khatimah, su'ul khatimah. Bagaimana mati orang-orang yang beriman, orang-orang yang soleh, saudara-saudara kalian. Bagaimana mati orang-orang yang kafir, orang yang mujrimin, orang yang asi. Bagaimana malaikat-malaikat yang datang. Bagaimana Nabi Ibrahim minta nak tengok malaikat. Bagaimana Nabi Musa nak minta nak tengok malaikat Israel, saudara sekalian. Allah. Nanti kita akan jumpa tajuk-tajuk dia. Cukup hebat saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara kalian. Liyabluwakum, dia akan uji kita. Uji ini ketika hampir nak mati. Hampir nak mati diuji. Kemudian ketika dalam kubur dia akan uji kita. Berapa lama dengan soalan-soalan, dengan seksa, dengan azab, ataupun taman-taman syurga, sehinggalah di mahsyar. Ahsanu amala, melainkan dengan amalan yang baik. Maksud amalan yang baik ialah apa amalan yang baik? Yang kita buat ikut syarat dia, ikut rukun dia. Kemudian ikhlas, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka amalan yang baik inilah yang akan dapat menyelamatkan kita, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Mati ini saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Rasulullah sebut apa? Al-mautu aqrabu ghaib yanzur. Mati ialah sedekat-dekat perkara ghaib. Apa perkara ghaib? Kita tak tahu. Malam ni ke, besok ke, 20 tahun yang akan datang, wallahu alam. Tetapi semakin hari semakin dekat kita dengan kematian. Bukan semakin jauh saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Semakin hari semakin dekat kita dengan kematian, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Baiklah saudara sekalian, mati ini dia tak kira masa. Dia tak kira masa. Tak kira waktu. Mati tak ada waktu. Sebab bila sampai ajal, wa idza jaa ajaluhum, satu saat pun tidak akan ditangguh oleh Allah Subhanahu wa taala, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Tapi ada masa yang terbaik. Mati itu tak ada masa, tapi ada masa yang terbaik. Nanti kita akan jumpa tajuk masa mati. Masa mati, saudara-saudara kalian. Kita cemburu dah. Mati tengah sujud bang. Imam Abu Hanifah mati tengah sujud. Dalam WhatsApp kita duk tengok, apa ramai tak cemburu. Mati ni dia tak kira tempat, tapi ada tempat yang terbaik. Ustaz Taliban tu mati di Madinah bang. Allah, cemburu dah. Nanti kita akan jumpa tempat-tempat yang terbaik untuk mati, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Mati ada masa dia, masa yang terbaik. Allah tengah baca Quran bang. Khori Indonesia tu nama apa? Ayat dia baca tu, allazi khalaqal maut. Maut dia pun maut. Qalu inna wa inna ilaihi raji'un. Masya-Allah, saudara-saudara sekalian. Apa nama hak kita duk dengar kaset tu? Syekh Abdul Somad, Syekh apa nama masa ya?
Allah, lupa. Mati tengah baca Quran bang. Allah. Sebab mati ni dia tak cara masa, tapi ada masa yang terbaik. Mati dia tak cara tempat, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sempat. Dan mati ni dengan siapa yang kita mati? Ada orang mati seorang-seorang. Mati seorang-seorang. Allah. Ada orang mati, isteri dia, keluarga dia, anak dia duduk sebelah dia. Allah. Ada kalangan kita yang mati, nurse, doktor duduk sebelah kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Jadi kalaulah orang soleh, orang yang beriman, mati, kita mati dengan bersama-sama dengan mereka, saudara-saudara sekalian, ataupun mati tengah sembahyang tarawih, mati tengah baca Quran, mati tengah belajar, tengah mengaji, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Saya pernah sembahyang, pernah ada kuliah program ceramah tazkirah kuliah di Terengganu pagi Jumaat. Pergilah mengaji di Rusila. Orang ni belasan ribu orang, penuh jam jalan 3-4 km kena berjalan, sempit. Bolehlah masuk ke dalam masjid. Bila kita duduk, salamlah dengan si fulan ni. Umur dia di sekitar 80 tahun. Saudara sekalian, Tok Guru mengajak tafsir, dia pun buka tafsir Ar-Rahman, pimpinan Rahman duduk depan. Habis mengaji, saya ingat pun dia ni tidur baca kitabnya. Allah. Dah habis mengaji pekat manggung mangkit, saya pun pegang dia lah. Pegang-pegang rasa sejuk ya. Saya kata kat kawan saya, tengok, angkat-angkat, qalu inna wa inna ilaihi raji'un. Bukan sehari dua, bukan hari tu dia pergi mengaji bang. Allah. Dah 30 tahun 2 kali dia khatam Tok Guru mengajak Al Quran tu, tak pernah tinggal. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Jadi sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menyatakan innaka maitun wa innahum maitun. Ayat ini tuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innaka, sesungguhnya aku akan mati. Rasulullah kata aku ni akan mati. Wa innahum, semua kamu akan mati. Saudara sekalian, Allah. Bayangkanlah Nabi, daripada Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, mereka yang hidup pada waktu itu 1000 hingga ke 2000 tahun. 1000 sehingga ke 2000 tahun umur mereka. Tapi mati dah. Mati saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Habibullah, kekasih Allah, pun mati saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Baiklah saudara-saudara sekalian, mati ini sama ada mati seseorang itu wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan seseorang itu mati melainkan dia mati dalam keadaan dia Islam, dia beriman. Akhir kalam dia la ilaha illallah, saudara-saudara sekalian. Ataupun dia mati dalam keadaan dia berpaling. Masya Allah. Sebab itulah kalau kita tengok Sa'ad bin Mu'az, saudara-saudara sekalian, Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Mu'az, hari kematian dia 70,000 para malaikat turun ke bumi, berterbangan mengiringi roh dia. Sahabat-sahabat kata, ya Rasulullah, kenapa begini ya Rasulullah? Harum semerbak jasad dia ya Allah. Rasulullah jawab apa? Ini kerana kesolehan yang ada kepada dia. Allah. Ada sahabat yang mati, sebelum mati, ini Anas bin Nadhr, dia bagi tahu kepada sahabat-sahabat dia. Dia kata dia bau satu haruman yang amat wangi. Lalu akhirnya dia mengadu kepada Rasulullah. Rasul kata ini adalah haruman daripada syurga, saudara-saudara sekalian. Akhirnya Anas bin Nadhr ini syahid, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian.
kita sebelum mati kita pergi ziarah, kaki kena kerat, pakai pampers, busuk, harimpang. Ni bukan orang Kelang Lama, bukan orang Sungai Limau ni. Ni orang kok belah kok diang. Kita pergi ziarah, tak mati lagi, hampir nak mati ya. Kaki yang kau potong tu, lepas potong dia buruk balik. Daging manusia ni busuk, haid. Allah. Tapi sahabat ni nak mati tu semerbak harum, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Siapa lagi? Hamzalah. Mati dia tu dimandi oleh para malaikat. Masya-Allah. Saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ziyad bin Sakan. Ziyad dalam peperangan Uhud, saudara-saudara kalian. Jasad dia ni Allah kena tombak, kena tetakkan tak kurang daripada 70 liang. 70 liang, saudara-saudara kalian. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, hari ini hari Ziyad, kata dia. Allah. Akhirnya Rasulullah kata bawa. Dibawa, dipapah, diletak di atas reba Rasulullah SAW. Atas reba, kaki dia belunjuk. Bayangkanlah dia mati di atas reba. Rasulullah kata apa? Akhir kalam, man dakhala jannah. Sesiapa yang akhir kalam dia la ilaha illallah, man dakhala jannah, dia masuk syurga. Saudara-saudara dan juga sahabat kalian, mati atas reba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah. Ada orang mati atas pelacur, mati di bar, mati di Bukit Bintang, mati di kedai kopi Cina. Allah. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Begitu juga ada manusia yang mati sebagaimana Yusuf Hajjaj As-Saqafi. Kerana apa? Kerana kezaliman dia. Dia bunuh Sa'id bin Jubair, Sultan Tabi'in, saudara-saudara kalian. Pecah, melepuh habis. Akhirnya bumi tidak terima dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Siapa lagi? Kamal Atatürk. Kamal Atatürk, saudara-saudara kalian. Allah. Bayangkanlah bila dikebumikan dia, diletak batu-batu piling ni, tiang-tiang piling ni, letak, disembah bumi. Muntah, saudara-saudara kalian. Akhirnya dicampak ke laut mana? Wallahu alam. Siapa lagi? Muhammad bin Muhammad Qaddafi. Mak Qaddafi bila ditembak oleh kaum dia, akhirnya berlumuran darah, dipamer jasad dia di pasar, di market lama. Akhirnya dicampak ke gurun Sahara, dimakan oleh serigala. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi saudara-saudara dan juga sahabat kalian, itu sebagai mukadimah kita pada malam ini, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Baiklah, tajuk pembincang kita pada malam ini ialah ingat mati dan buat persiapan untuk mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. An-Nasa'i meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aqsiru min zikri hazimi lazati ya'ni al-maut. Sering-seringlah kamu, makna kata selalulah kamu mengingat perkara yang memutus segala kelazatan. Maksud hazimi lazati ya'ni maut. Seringlah, selalulah kamu memperingat perkara-perkara yang memutus segala kelazatan, iaitu mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah. Al-Hafiz Abu Naim telah mentakrihkan dengan isnadnya daripada Malik bin Anas, daripada Yahya bin Sa'id, daripada Sa'id bin Musayyab, daripada Umar Al-Khattab. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sering-seringlah kamu mengingat perkara yang memutus segala kelazatan.
Lalu kami bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, apakah yang memutus segala kelazatan itu? Hazimil lazati, apa yang memutuskan kelazatan itu? Lalu Rasulullah menjawab, yakni maut, iaitu mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi saudara-saudara dan juga sahabat kalian, kita kena sentiasa ingat kepada mati. Ingat kepada mati. Sehari berapa kali? Ni lepas ni ada dalam hadis. Paling kurangnya 20 kali sehari. 20 kali. 20 kali ingat kepada mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Kita sebab mati ni saudara-saudara kalian, nak mati pun dia mati, tak nak mati pun dia mati, buat persiapan untuk mati pun dia mati, tak buat persiapan pun dia mati. Faham? Tak nak mati, dia mati. Tak buat persiapan untuk mati, dia pun mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Jadi apa yang dimaksudkan pemutus kelazatan, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian? Kita tengok dalam hadis yang lain pula. Ya Rasulullah, menurut riwayat Ibnu Majah daripada Ibnu Umar ni Abdullah bin Umar, anak kepada Sayyidina Umar, bahawa dia berkata, saya pernah duduk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iaitu Ibnu Umar ni, Abdullah bin Umar, dia pernah duduk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba datang seorang lelaki daripada golongan Ansar. Ansar ni penduduk asal Madinah lah, kabilah-kabilah penduduk asal Madinah yang memeluk Islam. Lalu dia mengucapkan salam kepada Nabi. Lalu dia bertanya, penduduk Ansar ni, dia duduk, akhirnya dia mengucap salam kepada Nabi. Kemudian dia tanya, apa soalan dia? Ya Rasulullah, ayyuhal mu'minin afdalu? Qala ahsanuhum khuluqa. Qala fa ayyul muslimina aqyasun? Qala aksaruhum lil mauti zikra wa ahsanuhum lima ba'dahu tikhdadan ulaikal aqyas. Apa maksud dia? Dia tanya, wahai Rasulullah, orang mukmin, di kalangan orang mukmin ni, manakah mukmin yang lebih utama? Di kalangan orang mukmin ni mana yang lebih utama? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, iaitu orang mukmin yang paling baik akhlak dia. Di kalangan orang mukmin ni yang lebih utama adalah orang mukmin yang paling baik akhlak dia, saudara sekalian. Akhlak ialah perangai, tingkah laku, percakapan kita, perbuatan kita, pakaian kita, apa saja perbuatan tingkah laku kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ini orang yang baik akhlak dia. Dia menghormati orang tua, dia menghormati ulama, orang yang berilmu. Manakah orang yang berakhlak yang lebih baik di kalangan orang mukmin? Orang yang baik akhlaknya. Dan orang Ansar tadi dia tanya lagi. Dia kata, ya Rasulullah, di kalangan orang mukmin ni, manakah yang lebih cerdik? Mana di kalangan orang mukmin ni hal lebih cerdik? Ni hal cerdik, saudara kalian. Kita kalau tanya hal cerdik, PhD lah, master lah, degree lah. Dia tanya, saudara-saudara sekalian, qala ahsanuhum khuluqa. Qala fa ayyuhal muslimin. Allah. Dia tanya di kalangan orang mukmin, siapa yang paling cerdik? Maka Rasulullah menjawab, orang yang cerdik ini adalah orang yang paling banyak mengingat mati dan paling banyak buat persiapan, iaitu kehidupan sesudah mati. Mereka itulah orang yang cerdik, kata Rasulullah SAW. Maksud orang yang cerdik di kalangan orang mukmin ni, orang yang paling banyak ingat kepada mati dan dia buat persiapan untuk mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Kita kalau kata dia ingat mati, tak jadi kerja apa. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sebab itulah kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Sayyidina Ali kata, aku tak takut untuk mati.
Aku tak takut untuk mati. Tapi yang aku takut selepas daripada mati itu yang aku takut. Ya, nah? Sebab mati ni mau pun mati, tak mau pun mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Tapi kata Sayyidina Ali, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, yang aku takut ialah selepas daripada mati. Jadi sebab itulah kita kena buat persiapan, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kena buat persiapan untuk mati. Apa dia persiapan untuk mati? Wa tazawwadu fa inna khaira zali taqwa. Iaitu sebaik-baik bekalan ialah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa makna kata kita buat apa yang Allah Taala perintah, kita tinggal apa yang Allah Taala larang, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Itu amalan kita lah. Untuk kita bawa kembali balik menghadap Allah Subhanahu wa taala. Semayang kita, puasa kita, sedekah kita, baca Quran kita, apa saja amalan baik ini saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Inilah yang apa nama? Kehidupan kita sesudah mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah kita kena buat persiapan, kena memperbanyakkan persiapan-persiapan sesudah mati. Maksudnya apa nama, amalan-amalan kita saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Rabi'ah birrabbi, Rabi'ah birrabbi. Dia ni asyik temenung. Akhirnya Rasulullah kata, Ya Rabbi, Ya Rabi'ah. Rabi'ah ni bukan perempuan, lelaki. Kamu fikir apa? Lalu dia jawab, dia kata, aku fikir ni sesudah mati ni. Sesudah mati. Yalah bila mati menjadi kewajipan kepada orang yang hidup untuk mandikan kamu, untuk kapankan kamu, untuk tanamkan kamu. Itu kewajipan kepada orang hidup. Yalah Rasulullah, tapi kehidupan di alam barzah, kehidupan di alam kubur, kehidupan di alam barzah, kehidupan besok sesudah mati ini, Allah. Maka Rasulullah kata apa? Ya Rabi'ah, perbanyakkanlah sujud. Perbanyakkanlah sujud. Maksud banyak sujud apa dia bang? Banyak semayang. Lain daripada yang wajib, sunat-sunat saudara kalian. Perbanyakkanlah baca Quran. Perbanyakkanlah sedekah saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kerana itulah yang merupakan syafaat yang akan datang menolong kita saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Menurut riwayat daripada Imam Tirmizi daripada Syaddad bin Aus, sabda Nabi SAW, orang yang cerdik ialah orang yang menakluk dirinya dan beramal untuk kehidupan sesudah mati. Rasulullah kata apa dalam hadis ini? Orang yang cerdik ialah orang yang menakluk dirinya dan beramal untuk kehidupan sesudah mati. Ini orang yang cerdik, saudara-saudara kalian. Apa maksud menakluk diri dia? Takluk. Penjajah berjaya menakluk kita. Dia berjaya menawan kita lah. Bumi kita, bangsa kita, memperhambakan kepada dia. Kalau Rasulullah kata seseorang cerdik itu dia berjaya menakluk diri dia. Diri kita ini ada nafsu. Kita berjaya mengalahkan nafsu kita, saudara sekalian. Kita berjaya mengalahkan syaitan. Dia tak boleh nak main sembahyang jemaah ni ke nafsu. Nafsu tak suka nak main mengaji. Nafsu tak suka nak duduk sila. Saudara sekalian, syaitan. Kalau kita tak boleh mengalahkan nafsu, tak boleh mengalahkan syaitan, saudara sekalian, tak boleh bangun pukul 3, pukul 4 pagi, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Boleh bangun kan saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian? Allah. Sudah tentulah kalau kita tak boleh mengalahkan
Kita tak boleh bangun saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kita tak boleh mengalahkan nafsu, tak boleh mengalahkan syaitan. Kita tak berjaya nak baca Quran, nak bersedekah, nak beramal saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi maksud menaklukkan diri tadi, dia berjaya mengalahkan nafsu, syaitan ni, kawan-kawan, rakan-rakan, grup-grup yang jahat. Dan orang-orang yang tolol, orang yang bodoh, ialah orang-orang yang memperturutkan hawa nafsu dia, tetapi dia juga ingin untuk mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tolol, orang yang bodoh ni saudara-saudara kalian, orang yang bodoh, orang yang jahil lah. Orang yang jahil ni dia ikut hawa nafsu dia, ikut hawa nafsu saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Semalam ada seorang dia tanya saya, dia kata, Ustaz, tengok Facebook Ustaz, tengok internet Ustaz, dia tunjuk kat saya. Di situ ada gambar Syekh Nuruddin Bambu Al-Maki Al-Banjari. Syekh Nuruddin ni dia pakai ni tasbih ni dipusing di tangan dia, saudara sekalian. Ada satu gambar lagi dia pakai di tengkok, di bubuh tengkok. Tasbih tu besar dia pakai di tengkok. Si tolol ni kata apa? Si tolol tu dia kata apa? Hak pakai di tengkok ni, dia kata macam Tok Sami. Masya Allah, macam sholing tu silat orang Cina tu. Dia kata macam Tok Sami. Masya Allah, saudara-saudara sekalian. Hang jahil, hang tak tahu, hang tak tahu kata apa. Faham tak? Saya nak jawab. Semalam pun saya jawab dah. Sebab ada 2-3 orang tanya saya. Dia kata, awak tasbih buat macam gelang Ustaz. Awak tasbih pakai macam Tok Sami. Tasbih ni mendatang apa? Maklum, tak long. Tasbih ni alat untuk ingat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila dia alat, kita kena muliakanlah. Orang yang pegang tasbih, dia ingat kat cinta dia kah? Dia bilang 1 2 3 kah? Dah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, Allah. Tasbih ni alat untuk ingat kita kepada Allah. Maka mestilah memuliakan dia. Takkan nak tak atas lantai. Dia habis berdoa, dia bubuh di tangannya, berdoa. Dia bubuh dah tempat yang tinggi. Di jasad kita tempat yang tinggi di mana? Di leher kita lah. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, dia tak baca sejarah ulama-ulama dulu, ahli-ahli sufi, ahli-ahli tasawuf, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Imam Sayyuti ni aulia Allah Ta'ala, kadang-kadang dia ni terlupa, dah tua terlupa. Tasbih itu kayu, tasbih itu sebut Allah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Al-Junaid Al-Baghdadi, seorang ahli tasawuf yang terkenal, saudara kalian. Dia sudah sampai kepada satu makam muqarrabin. Ya Allah, orang kata kat dia, ya Syekh, kamu guna lagi kata tasbih ni? Dia kata tasbih inilah yang mengingatkan aku kepada Allah. Berpuluh-puluh tahun. Bila dia mati, dia wafat, saudara-saudara kalian, tasbih itu berbunyi Allah. Berpuluh tahun dia guna tasbih itu. Bila mulut dia tak bunyi, tasbih itu berbunyi. Masya Allah, saudara-saudara kalian. Sebab dia alat. Kita muliakan alat untuk ingat kita kepada Allah. Tapi si tahlul, dia nak sama dengan Tok Sami Siam. Mana boleh sama?
Ini amalan. Dia kata bid'ah. Ini amalan di kalangan ulama-ulama, ahli-ahli sufi, ahli-ahli tarikan, ahli-ahli tasawuf, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kita tak mau guna pasal kita lah. Tapi orang nak guna, tapi sebut kata si Bahlul tadi. Itu yang Bahlul tu. Ya. Hang jahil, hang terus hukum. Patutnya hang tanyalah, Ustaz, Tok Guru, apa hukum tasbih bubuh di leher? Apa hukum tasbih bubuh di tangan? Tapi dia tak tanya, dia terus menghukum. Dia terus isbat. Samakan dengan Tok Sami, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Allah. Ini contoh si Bahlul ini, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi Bahlul ini maka menurut hawa nafsu maka, tetapi maka juga mengharap keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan berhenti 8.30, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, 15 minit lagi. Baiklah. Sering-seringlah kamu mengingat mati. Kerana mengingat mati itu membersihkan daripada dosa dan membuat seseorang itu menjadi zuhud terhadap dunia ini. Kita ingat kepada mati ini, kafatil mauti, cukuplah kematian itu memberi suatu aizah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Abu Yazid Al-Qarshi, dia pernah berkata kepada diri dia, Abu Yazid ini, dia kata apa? Celakalah wahai Yazid, siapakah yang akan membayar hutang solatmu, kata dia. Siapa yang akan membayar hutang puasamu setelah kau mati? Siapakah yang akan meminta untukmu keredaan Allah, keredaan Tuhanmu sesudah kamu mati? Kemudian katanya lagi, hai manusia, tidakkah sekalian berteriak menangisi dirimu pada sisa-sisa hidupmu? Barang siapa yang dikejar oleh kematiannya, kuburan bakal menjadi rumahnya, debu-debu akan menjadi tikarnya, cacing-cacing akan menjadi akrabnya. Ini kata Abu Yazid, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Umar bin Abdul Aziz, saudara-saudara sekalian. Umar bin Abdul Aziz ni, kalau dia ada masa lampang, kita ada masa lampang, pergi rehlah bawa anak cucu, pergi shopping. Dia ada masa lampang, pergi ke tanah perkuburan. Dia bertafakur di atas tanah perkuburan itu. Dia bagi salam, mereka tak jawab salam dia, saudara-saudara sekalian. Umar bin Abdul Aziz selalu dia buat panggil ulama-ulama, buat majlis memperingati tentang kematian saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab ingat kepada mati ini, dia akan menghapuskan dosa-dosa kita, saudara kalian. Yang menyebabkan seseorang itu dia akan zuhud. Apa maksud zuhud, saudara-saudara kalian? Zuhud terhadap dunia ni. Zuhud terhadap dunia ni, saudara-saudara sekalian. Zuhud, kadang-kadang kita salah artikan kalimah kataan zuhud tu. Apa makna zuhud? Awak pakai kain kerbiang, kain buruk, pakai berselekeh, jalan kaki, bertungkat, duduk di masjid, mata pun bertaik, berayang, tak terurus, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Itu bukan zuhud. Al-Junaid Al-Baghdadi, saudara sekalian, tu Tok Guru dalam kita dalam ilmu tasawuf ni, dia seorang jutawan.
Dia buat masjid tu di kota Baghdad sekarang masih ada. Dia meniaga pedagang dia, Masya Allah, tapi amalan dia, sedekah jariah dia, Allah. Pakaian yang dia pakai saudara-saudara dia juga sahabat kalian. Imam Abu Hanifah tu saudagar besar, saudara-saudara dia juga sahabat kalian. Masjid yang dia bina, Allah. Apa maksud zuhud, saudara-saudara kalian? Dunia ni saudara-saudara dia juga sahabat-sahabat kalian. Kita tinggal dunia ke dunia tinggal kita? Bang, kita tinggal dunia ke dunia tinggal kita? Kalau kita mati, kita tinggal semua dunia kita ni, kita tinggal semua, kita tinggal saudara-saudara kalian. Anak bini, rumah tangga, pakaian, kenderaan, semua kita tinggal. Tapi dunia tinggal kita, dunia tu musnah. Kereta kita musnah, bangunan musnah, tu dia tinggal kita, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Maksudnya, umpama kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kata dia, perahu ni, perahu. Dia berjalan di atas air. Perahu berjalan di atas air. Kita hidup di atas dunia. Untuk sampai kepada akhirat, dia kena hidup di atas dunia. Kena ada dunia dulu, lepas tu baru ada akhirat. Baiklah, dunia ni dia duduk dalam pakit kita, ya. Duduk dalam pakit, bukan duduk dalam hati. Masalah di dunia ni duduk dalam hati. Dia bukan dalam pakit, saudara kalian. Perahu tadi dia duduk di atas air. Tapi kalau air tu masuk dalam perahu, apa jadi? Kalau air masuk dalam perahu, tenggelamlah. Kalau dunia masuk dalam hati kita, dia rapat. Dia takkan keluar dah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sayyidina Osman, bang, menantu Rasulullah. Kalau kira Rasulullah kata, hang nak jadi menantu aku ni, kerja baca Quran, kerja meratib, kan? Dia seorang peniaga, seorang saudagar, Allah. Tapi yang kata dunia tu tidak letak dalam hati dia, dia boleh wakaf telaga 40,000 dinar. Dia boleh sedekah 200 ekor unta, 200 ekor unta, 200 ekor unta, 200 ekor unta, penuh dengan barang dagangan, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sebab dunia itu menjadi alat. Ada orang saya kata kat saya, dia kata, Ustaz, kami main ni orang kat belah kota Damansara. Tahu, kami main ni bukan jalan kaki, Ustaz, bukan duduk di kampung. Alfat, vampire, main pakai driver. Awak kalau zuhud kena balik jalan kaki ke? Tak, naiklah kereta tu. Naiklah BMW, kamu sekarang siapa akan naiklah, saudara-saudara kalian. Itu jadi alat kepada kita. Bukan makna kata zuhud ni, kan? Tapi jangan kita bubuh dalam hati kita, dalam diri kita. Dia duduk di luar saja, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Allah. Cukuplah maut itu memberi penasihat, dan cukup mati itu menjadi pemisah kehidupan kita di dunia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. As-Saudi berpendapat tentang firman Allah Subhanahu wa taala, ayat yang kita baca dalam mukadimah tadi, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sebelum tu ada tertinggal, Rasulullah pernah ditanya, adakah seseorang yang dihimpun bersama-sama dengan para syuhada? Beliau menjawab, ya. Orang yang mengingat mati dalam sehari semalam sebanyak 20 kali. 20 kali, saudara sekalian. Ada sahabat tanya, ya Rasulullah, berapa banyak untuk ingat kepada mati ni? Ya, orang yang ingat mati dalam sehari semalam dia 20 kali, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saudara-saudara kalian. Ayat yang kita baca dalam mukadimah tadi, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah Subhanahu wa taala lah yang mematikan kita. Dia yang akan menghidup kita. Liyabluwakum, dia akan uji kita, saudara-saudara kalian. Melainkan amalan kita lah
untuk tolong, untuk bantu, untuk menyelamat kita saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Apa dia perkara-perkara yang memutuskan kelazatan tadi? Apa dia saudara-saudara kalian? Yang kata hazimi lazati, apa perkara-perkara yang memutuskan kelazatan kita saudara-saudara kalian? Di atas telah disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seringkalilah, selalulah kamu mengingat perkara yang memutuskan kelazatan. Menurut para ulama, maksud dia memutuskan kelazatan itu, memutuskan kelazatan itu saudara-saudara sekalian, yang pertama ialah panca indera kita. Panca indera kita. Apa maksud panca indera kita? Daripada kaki, tangan, lepas tu paras, kemaluan, lepas tu mulut, mata, telinga, dia tambah lagi otak ni, akal saudara kalian. Kaki ni hak tua ni bayar-bayar saya ni, kebas tak kebas? Kebas. Saraf saudara-saudara sekalian. Tangan saudara sekalian. Ini semua kelazatan. Umur 5-60 ni tambah dia kencing manis pula. Orang Cina pun tak peduli dah bang. Faham? Dulu tak saya kira lah. Lah orang Semawa pun tak mau dah. Ada kawan, isteri dia baru mati. Saya kata, bang Ji, kita cari lain. Dia kata tak mau dah. Pasal apa tak mau? Buat kesian kat dia dah. Faham? Dia tak mau tu ada pasal lah. Dia kata zahir kita boleh, duit ada. Tapi kalau regu dengan hak muda, dia kata tak larat dah usah. Nafsu pun tak ada. Ni nafsu makan tak ada. Saudara-saudara kalian. Ni mulut, dalam mulut ada gigi. Gigi longgang, gigi pekat, sebatang saudara-saudara kalian. Allah. Nak makan apa pun payah. PKP kemarin pergi market pasar market. Orang pergi ramai kok sayang tu, dia kata ustaz, ambil buah genuk ustaz. Buah genuk. Tahu buah genuk? Buah genuk pun 1 gram RM4. Dia sedekah kat ustaz, makruh lah dapat pahala dah ustaz. Bawa balik buah genuk. Tadi tanya orang perempuan, mana dia buah genuk kemarin ni? Dia pergi ambil buah mai. Nak tokak tak buah genuk tu keras, nampak? Gigi tinggal buah batang lah. Nampak tak? Kalau tidak buah genuk ni cicah dengan cabai Melaka, gu dengan ikan bakar, Allah. Tumbuk buah genuk tu pecah dah, nak tokak tak boleh lagi. Allah, sedap kalian. Anak bawa balik buah jamu, cicah pun nak tokak tak boleh dah. Hilang semua saudara-saudara sekalian. Mata, sebelah tak nampak dah kelabu, saudara sekalian. Akal dah kurang dah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ini semua akan memutus kelazatan kita, akan memutus segala nikmat kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, tu tak kira lagi hak kencing manis, hak darah tinggi, hak jantung, hak gout, segala pantang, segala makanan-makanan saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Masya Allah. Hang sebutlah raja buah musangking, tak payah dah. Sebutlah ni kambing, tak payah dah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ini semua memutus kelazatan kita, saudara kalian. Itu tak mati lagi. Bila hampir nak mati, besok kita akan berada dalam keadaan sakaratul maut, saudara-saudara kalian. Allah. Air pun tak masuk dah. Ayah tak masuk dah. Sebelum tu cut. Last sekali tap. Nurse ada mai periksa kita tu, dia rekod tu.
Bila dah tak menitik dia pun cabut. Alamat saudara-saudara sekalian. Kita pun duk panggil ma saudara-saudara sekalian. Allah. Nampak tak? Ni semua akan memutus segala kelazatan kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi Ustaz Saleh, guru saya, Saleh Adam, pergi ziarah dia. Dia kata, Fauzi, aku ni seminggu dah mula tak lalu makan. Lepas tu makan pun muntah, gagah makan juga muntah, tak ada selera makan. Sepi tu dia baru sehari 2 ya. Dia kata tak ada selera makan. Kita pergi bawa buah, bawa ikan, beli gulai. Allah, 3-4 hari selepas tu dengar berita qalu inna wa inna ilaihi raji'un, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam ini saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, saya nak mengakhiri dengan kata-kata hikmah, kata-kata pujangga. Apa maksud dia? Dia kata kalau kita tak boleh jadi batu permata, kalau tak boleh jadi batu permata, jangan jadi batu api. Kena ingat batu nisan. Faham? Tak faham? Kalau ulas ni pula tengah jam pula 8.30 dah. Pepatah sebut apa? Kalau tak boleh jadi batu permata, tahu batu permata kecil je, kecil je batu permata tu, tapi nilai dia cukup berharga, saudara sekalian. Maksud kata kalau diri kita ni tak boleh jadi batu permata, jangan jadi batu api. Tahu batu api? Ocoh kau tu, ocoh kau ni, fitnah kau tu, fitnah kau ni, cucuh sana, cucuh sini. Itu semua kerja jahat mah. Kena ingat kepada batu nisan. Sebab siapa kita ni akan mati, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat ni. Jadi wallahu alam, sebelum kita baca doa sikit, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, hari ini saya bawa cendera hati. Cendera hati. Cendera hati ni dia laku setahun. Sekejap lagi pakai ambil lah belakang tu. Jadi janganlah ambil saja kalender. Kalender ni orang putih, orang Melayu panggil hari bulan. Hari bulan ni tok kong Cina tak ada, tok kong Hindu tak ada, tok kong Siam Buddha pun tak ada. Kadang-kadang kita pergi rumah, saya pergi rumah tu imam duk gantung, tengok ada tu di Bali patung kuil duk gantung rumah tu imam bang. Ni tak ada. Kuda tak ada, tokong lagi tak ada. Saya pakai ambil lah. Tepi ni waktu semayang, takwim waktu semayang. Saya lagi pakai ambil lah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi janganlah ambil saja. Lepas tu berapa ringgit ustaz? Berapa dia? Nak bubuh 100 pun boleh, 1000 pun boleh, 1 juta pun boleh. Di situ ada gambar. Ada gambar. Ni projek kita. Dan hari Sabtu lepas, saudara-saudara sekalian, kita sudah pun melancarkan skim wakaf pembinaan masjid. Kita akan mula dengan bina masjid, saudara-saudara sekalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, an Jabir Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man bana masjidallahi kamashhadra qadati aw ashkhara banallahu lahu baitan fi jannah. Hadis ini riwayat daripada Imam Ibn Majah daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Rasulullah bersabda, sesiapa yang membina masjid kerana Allah sebesar sarang burung ataupun lebih kecil daripada sarang burung, maka Allah akan membina baginya, bagi orang yang bina masjid tu, mahligai ataupun istana di dalam syurga, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi kalau ada di kalangan saudara-saudara yang nak mewakaf untuk pembinaan masjid, 1 kaki RM1. Kalau tak sampai RM1 tu, dia tak boleh dapat sekaki lah, dia pakai sedekah dia lah, saudara sekalian. Jadi kalau ada di kalangan saudara-saudara yang nak berwakaf,
boleh jumpa saya malam ni. Kalau yang anak CJ ni lah, anak-anak petas ni, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ataupun di kalender tu pun ada nombor akaun. Ada nombor akaun, saudara-saudara boleh back in di situ. Boleh mesej dekat saya. Jadi wallahu alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fis. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiy rasulan. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu. Allahumma ja'alna min ahli al-'ilmi. Allahumma ja'alna min ahli al-'ilmi. Allahumma ja'alna min ahli as-sadaqah. Allahumma ja'alna min ahli al-khair wa amina min ahli al-khair. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu batilan warzuqna. Ya muqallibal qulub sabbit 'ala ta'atik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin.